Assalamualaikum. Kembali lagi di dalam Cik As Channel. Okey, hari ini Cik As nak masak acar limau telur boya. Okey, jom kita lihat bahan-bahan dia. Okey, dah selepas limau tu kita dah basuh cuci bersih dah. Kita masukkan garam kasar. Dan kita tujuan garam kasar ni kita nak kurangkan kepahitan buah limau tu. Okey, lepas kita dah masukkan air dah penuh tu kan, kita rebuskan dia untuk dalam sejam ke, agak dah nampak perut dia dah nampak isi nak terkeluar tu. Tapi kita buangkan air dia tu sekejap. Lepas tu kita masukkan balik air dia. Kita buah air balik, kita bubuh garam lagi sikit. Kita rebus lagi dalam 30 minit. Okey, kita ulang lagi step mah. Kita ulang lagi sekali. Kita sejat, kita buang, kita sejatkan ayam dia. Lepas tu dah sejuk dah sikit, kita belah dua, kita korek buang isi dalam limau tu. Lepas tu dah kosong tu, kita belah lagi sekali. Kena belah sebiji tu, belah empat lah. Okey, lepas kita dah buang isi limau tu, kita ketepikan seketika. Jom kita buat sambal dia pula ah. Okey, Cik Ah guna beberapa biji bawang besar, beberapa biji bawang putih, halia dan cabai kering kita blender halus. Okey, tumiskan kita tumiskan kulit kayu manis dengan biji sawi. Lepas tu kita masukkan bahan yang kita kisar halus tadi. Okey, kita biar bagi dia sampai pecah minyak dulu. Okey, selepas sementara dia nak pecah minyak tu, kita masukkan dulu serbuk cinta manis dengan serbuk jintan putih. Cik Ah agak-agak je, tak ada sukatan apa pun. Okey, bila dah pecah minyak, kita masukkan cuka. Cik Ai guna cuka botol kecil. Kita bubuh sikit-sikit dulu, takut terlebih masam pula kan. Selepas itu bolehlah kita masukkan gula. Gula ni pun Cik Aman agak-agak je lah.
tapi kena buat banyak juga kan, sebab limau tu baik kita kena buat gula banyak sikit lah, kena buat gula banyak bagi dia serap ke dalam limau tu. Bila agak rasa tak masam, boleh tambah lagi cuka ikut cita rasa lah. Garam pun cik abu buang, cik abu sikit je tadi sebab acar limau ni kena manis. Garam kita buang sikit-sikit je. Okey, bila rasa tu macam kurang sikit, kita boleh tambah lagi, kita ejah lagi ikut ikut rasa kita lah, ikut yang kita nak manis sangat ke, nak kurang manis ke kan. Tapi acar limau memang kena guna banyak gula lah, sebab limau tu baik bila kita guna gula banyak, dia akan meresap ke dalam limau tu. Lepas kita masukkan limau tadi tu, kita masak, kita biarkan dia mendidih sekejap. Tu kita rasa kalau agak rasa kurang lagi manis tu, sebab manis tu dah diserap oleh limau, kita boleh tambah lagi gula. Okey, supaya limau pun kuah tu tak jadi pek lah kan. Lepas tu kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain lah, macam bawang kecil, bawang putih, halia, cabai. Lepas tu kita masukkan lobak masin, nak bubuh carrot ke apa ke, terpulang lah nak buat apa-apa kan. Ni cik Abu buat apa yang ada di rumah lah, apa yang ada di rumah saja. Lepas dah masukkan bawang-bawang pun semua tu, kita biarkan dalam 15 minit ke 20 minit. Jangan terlampau lama sangat, saya takut bawang tu jadi lembek. Agak-agak aja. Okey, dah siap. Selamat mencuba acar limau telok boyo.